Berita seterusnya, pembangunan semula kawasan Kampung Baru akan dilakukan secara bersepadu dan mengambil kira kepentingan semua pihak, terutama pemilik tanah di kawasan tersebut. Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad berkata ia perlu dilakukan bagi memastikan kawasan tumpuan masyarakat Melayu itu tidak ketinggalan dalam aspek pembangunan, seterusnya mengangkat nilai sejarah yang sedia wujud di situ. Jelasnya, semua pemilik tanah akan mendapat manfaat serta pulangan yang maksimum hasil dari pembangunan tersebut. Pembangunan semula ini akan meningkatkan lagi imej Kampung Baru sebagai sebuah syurga makanan dan lokasi tumpuan pelancong. Menerusi pembangunan semula yang akan dijalankan, sejumlah 45,000 unit rumah kediaman dapat disediakan, selain kira-kira 8 juta kaki persegi ruang lantai perniagaan dapat diwujudkan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis soft launch sesi Town Hall Menteri Wilayah Persekutuan dengan pemilik tanah berdaftar kawasan Kampung Baru di Ibu Negara. Sesi Town Hall bersama pemilik tanah Kampung Baru akan diadakan 21 September depan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dijangka akan hadir pada sesi Town Hall tersebut bagi memperjelas secara terperinci rancangan pembangunan kawasan tersebut.